Okay guys, kalau speaker kereta kamu Android player dia tidak kuat guys, kamu boleh pasang benda ni. Okay, ni King Car Audio. Dia semacam DSP ataupun kita panggil amplifier lah untuk kuatkan speaker kita guys. Kalau korang dah upgrade speaker kepada speaker yang watt tinggi, korang kena gunakan yang ni. Yang ni dia boleh adjust guys, speaker depan, belakang dan juga full range. Yang ni boleh gain dia punya frekuensi juga. So, kalau korang ada masalah dengan speaker slow, tidak kuat, korang boleh pasang yang ni guys. Yang ni murah-murah aja guys. Kabel semua siap. Yang ni plug and play sahaja kepada Android player. Okay.